Assalamualaikum. Hari ini kita terima box daripada Insta360. Ini adalah Insta360 version 3. Mari kita tengok apa yang ada. Okay. Kita ada lens cap. Ini dibagi sekali dalam package. Dan ini adalah selfie stick. Selfie stick ni untuk extended 120 cm. Ini yang biasa je. Okay. Agak panjang juga. Okay. Material bagus. Yang ini adalah lens cap. Lens cap ni untuk cover kita punya Insta360. Yang package ni dia bagi secara percuma, bukan percuma, dia bagi together in the package. Ini adalah lens cap. Okey, nampak dia punya ni material dia macam getah. So kita masukkan kepala, jadi kita tak perlu nak bubur dalam casing. Kita ada benda ni. So kita letak tepi ni. Kita keluarkan dua barang. So the next one, kita punya bike. This is the bike package, bike bundles. Okay, apa ada dalam bike bundle ni kita tengok. Ini adalah bike bundle installation kit. Nanti kita akan cuba install. Installation ni sepatutnya tak susah, simple. Dalam dia ada striping, everything. So nanti kita akan cuba install. Dan masa ni kita simpan dulu. Dan kita ada ini untuk sticky lens cap yang saya pasang untuk terpasang saja di kamera. Kalau kita tak nak pakai yang tu, kita ada macam double protection, tapi benda ni bukan part of the package. Kita kena beli separate dia. Tapi ini sangat berguna. Okay, this is the original. So bagus, dia keras dan kalau terjatuh dia ada protection lah. Okay, ada apa lagi dalam? Tak ada apa. Dia bagi kita ni untuk installation punya preparation. That's it. Dan at the end kita ada the main, this is the main Insta. Dia sekali dengan, beli sekali dengan kita punya memory card. Insta X3 ni adalah yang baru, yang terbaru keluar dari dia ni adalah yang menggantikan X2. This is single lens mode. Kita tahu dia ni juga adalah 72 megapixel, active HDR available, invisible safety biasa. Ini memang daripada dulu dia memang dah ada. Dan dia ada flow state stabilization yang saya tahu dia lebih stable, tapi kita akan cuba nanti. Dan dia juga ada 360 degree horizontal lock, di mana menambahkan lagi kestabilan dia. Dan dia ada 10 meter waterproof. 10 meter waterproof ni bukan 33 kaki ya. Dia ada voice control dan AI power edition. Itu dah kelebihan dia. Dalam ni kita ada beberapa barang yang dia bagi. Dia ada bagi kita lens close, dia ada quiet guide, quiet start, and then protective pouch, and then charger, and then Insta360 sun. So kalau kita buka ni, kita tengok apa yang ada dalam ni. Di dalam ni ada kita punya Insta360 X3. Wow, nampak? Sangat rugged. Kalau kita pegang tu, material dia sangat padat dan memuaskan hati. Dia tak
dia agak memanjang biasa, standard design, dan ada depan dan belakang. Nanti kita test. Ni just unboxing je. Dan dalam ni juga ada apa lagi ada ni. Okay, ni tak ada apa dah habis. So dalam ni dia ada bagi satu kotak lagi. Kita ada ni ada pouch, dia bagi kita satu pouch untuk simpan. Okay, ni pouch dia juga cantik, simple. Jadi kita boleh masukkan Insta kita ni ke dalam ni. Ketat sikit lah. Kenapa tak ada masuk lah? Dah. Okay, ni kalau kita nak travel, nak masuk dalam bag ke, jadi tak ada masalah kan. Ada double protection lah. Okay, itu bagus. Ini dia punya cover. Lepas tu dia dalam ni juga sepatutnya ada cloth dia, ni untuk mencuci, dan ada manual yang kita biasanya kita tak tengok. Dan payah betul. Yes, dia ada kabelnya. Ni kabelnya biasa saja. Standard kabel untuk charging. Okay. So itu saja unboxing untuk hari ini. Nanti kita akan test semua ni. Saya akan tunjukkan kualiti gambar. Okay, tadi ada sedikit footage yang saya tunjukkan masa saya riding bicycle. Gambar tu adalah first time saya gunakan kamera ni, dan ada beberapa kesilapan teknik sikit dekat gambar tu. Kalau kita tengok gambar tu ada sedikit overexpose. Sepatutnya kalau kita di luar, dicadangkan kita menggunakan HDR mode supaya kita punya dynamic range tu lebih tinggi. Tapi secara keseluruhan kalau kita tengok video tadi, kita dapat lihat bahawa gambar yang diambil tu adalah stable. Sebab perjalanan yang saya ambil tu tadi adalah sebenarnya perjalanan yang bukan satu perjalanan yang rata, tapi sebenarnya perjalanan yang banyak melalui jalan-jalan yang berlubang dan sebagainya. Dan kita dapat lihat bahawa kamera ini dari segi stabilizer dia sangat baik. Okey, secara keseluruhan ini adalah kamera dia tadi, Insta-X3 yang kita dah unbox. Okey, kalau kita lihat dari segi keseluruhannya, dia kelihatan begini. Di sebelah sini ni kita ada, ini tempat kita nak untuk kita masukkan kita punya USB tadi, USB-C, dan ini kita boleh ubah dia untuk semasa kita nak automatic download bila kita masuk ke untuk Insta Studio, kita boleh automatic download, ataupun kita gunakan ini untuk sebagai charger. Okey, dia kemas dibandingkan dengan X2, dia lebih kemas sebab dia tidak tergantung. Dari segi kita tak perlu buka dia secara keseluruhan. And then untuk bateri ni dia dekat sini. Baterinya kita kena tekan dua-dua ni. Okey, dan dia buka ni bateri dia. Baterinya lebih tahan daripada X2. Dan sini dia punya SD lah. Biasanya SD ni kita akan gunakan Extreme Pro, XD yang jenis laju. Saya cadangkan dalam 400 meg sepatutnya cukup lah. Kalau kita depend pada cara kita guna lah. Tapi sebaik-baiknya lebih besar daripada 128 sebab kita ambil video kan. So ni bateri, kita boleh tutup, settle. Dan sebelah sini tak ada apa, ini dia punya speaker. Yang ini dia punya mikrofon, dia ada mikrofon sini, dengan depannya pun mikrofon di sini, ya, and then di sini juga. Okay, dia punya mikrofon dia keliling untuk 360. Lepas tu yang ini lens belakang dan lens depan.
Okey, dari segi lain tak ada apa. Okey, yang ini dia punya power, kita nak power on. Ini kita nak quick access menu. Yang ini kita nak tukar dari segi perjalanan dia. Yang ini dia punya starting recording, depend pada cara kita gunakan. Okay. So kalau kita on, tekan ni, dia akan on. Okay. Of course lah, kalau kita nak gunakan kamera ni, ada dua cara kita boleh buat editing. Sama ada kita gunakan window, sebab 360 Studio ni dia ada dekat window dan dia juga ada dekat Android ataupun Apple phone, Apple Market. So dari situ kita boleh download 360 punya studio dan kita boleh buat all the editing inside there, depend pada cara. So yang latest one ni kita boleh buat editing sama ada di Insta sendiri without download, ataupun kita boleh download dulu dan kita buat editing. Cuma dari segi editing lebih cepat lah saya dapati kalau kita download dulu ke dalam kita punya handphone ataupun ke dalam laptop. So basically kalau kita tengok dia dari segi menu dia macam ni, dia ada ni, dan yang ini guna dia untuk kita memilih start dari sini dulu. Yang ni kita kamera ni kita nak ubah, sama ada kita nak ubah kita punya direction depan dan belakang macam saya tunjuk tadi. Dan yang ini adalah selection kita, sama ada kita nak video, dan kita boleh pilih sama ada kita nak single lens atau 360. Biasanya depend pada cara kita lah. Kalau kita nak just nak macam naik basikal, kita rasa kita tak perlu nak tengok keliling, dan kita boleh gunakan single lens ataupun 360 ni kalau kita nak secara 360 degree punya gambar video. So okay, kalau kita tekan sekali lagi, kita ada video, kita ada HDR, Active HDR. Ni yang saya kata tadi, Active HDR ni bagus kalau kita dalam keadaan cahaya yang overexpose. Okay, dan saya dia kata tak dia recommend untuk low environment. Biasanya yang terang siang kalau kita dekat luar, dan kita galakkan menggunakan Active HDR. So dan kita ada juga ini biasalah time elipse, dan kita ada time shift, bullet time, ini semua normal. Loop recording ini untuk starlight, untuk kita ambil gambar bintang. Ini adalah camera bars, dan kita ada interval dan HDR. Itu sahaja yang kita ada. So dalam setiap yang kita contoh, kalau kita ambil yang ini, kalau kita pilih ni, dan kita boleh buka pilih dia punya resolution, and then prime dia punya rate, kita boleh guna 4K ataupun 5.7K, dan kita boleh bagi 30 rate ni dan sebagainya. So setiap daripada selection yang kita buat tadi, kita boleh pilih di sini kita punya resolution. Okey, untuk quick access dekat sini tadi, kalau kita tekan, okay, dia ada customize. Okay, kita boleh buat, contohnya kalau kita dekat luar, kita nak pakai HDR, kalau kita skin, kita nak pakai apa, kalau nak bintang contoh, dan ikut kita punya interest, kita boleh add dekat sini. Dan yang saya cakap tadi, sini recording. Kalau kita start record, dan dia akan start recording kat sini. So, kalau saya tekan ni, dia akan start recording. Bila dia start recording, dia akan blinking kat bawah ni. Ini pun kita boleh setting. Kalau kita tak nak blinking ni, kita boleh setting. Dan kalau kita nak stop, kita boleh stop. Okay, dia akan terus simpan dalam. Kalau kita nak pergi pada menu, kita akan cepat di sini saja. Okay, ni menu dia, menu utama dia yang dia ada. Yang first ni adalah biasalah dia punya volume control. Kita nak low, medium, itu normal. Dan kita ada ini yang blinking indicator light yang depan ni. Kalau kita nak off, kita boleh offkan kat sini, ataupun kita nak on. Saya suka on lah, sebab kita tahu kalau kita ambil gambar, kita tahu yang dia akan blinking warna merah kat sini. So yang ini untuk vibration, ini vibrate, kita boleh on off. Saya pun suka saya suka on dia, sebab kita tahu bila kita buat recording dan sebagainya. Dan yang ini adalah quick capture. Quick capture ni kalau contohnya kalau kita tekan, kalau kita dalam keadaan off, okay, kalau kita tekan ni dia akan automatic capture. Tapi yang bahaya di quick capture ni, dia kalau kita tertekan, dia akan makan bateri lah. Tu kita tak nak kan. Tu yang ini ada dia punya setting untuk audio. Ni masa kita buat recording, sama ada kita nak direction focal ni biasanya untuk 360. Wind noise reduction, kalau kita dekat tepi pantai sebagainya, kita tak mau terlalu kuat dengar bunyi buzz tu sebab angin, kita buang.
Dan biasanya saya pakai studio, dah cukup lah untuk nak biking sebagainya, dan tak terlalu, dan sebenarnya kita boleh auditing ya, tapi cuma dari segi suara tu, kalau kita kita nak lebih jelas, sama ada kita pakai stereo ataupun kita pakai direction focus. Okey, dan ini tak ada apa, ini untuk voice command. Ini kalau kita ada iPod, kita tak perlu. Yang ini kalau kita ada remote, kalau kita ada Bluetooth remote, kita boleh gunakan. Dan lain tak ada apa. Yang ini dia punya keterangan, kita nak berapa terang, biasanya ada letak macam tu. Sebenarnya dia tak makan bateri sangat, tak ada apa perbezaan, jadi kita ambil macam tu saja. Ni stabilizer, biasanya eye on. Kalau lebih-lebih lagi kalau kita pakai lens guard yang ada kita punya guard tu, kita elok ni. Tapi biasanya eye memang on. Okey, selain daripada itu, kita buka balik. Sorry, ni tak switch saja. Yang ini untuk switch antara ni, yang saya cakap dari operation, macam quick switching juga lah. Okay, dan kita buka balik kita punya ni. Okay, dalam setting ni dia ada banyak setting kat sini. Ini dia punya version, kita selalu check dia punya the latest version yang dia ada. Dan USB mode ni yang kita cakap ni, kita boleh pilih sama ada quick reader, ataupun kita nak Android, ataupun kita nak UDIS mode. Biasanya saya pakai UDIS mode sebab bila saya cucuk saja ke saya punya saya punya laptop, dia automatic akan dapat. Though yang lain-lain tu tak ada apa. Yang ini voice control, sama ada kita nak on off, anti flicker, biasanya buat on. Video bitrate ni depend, kita boleh pilih standard atau high. Biasanya kalau nak saya ambil standard saja, tak banyak beza pun. Dan external mic ni biasa saya buat default. Auto sleep ni kita boleh pilih sama ada kita nak 3 minute ataupun never sleep pun boleh. Tapi biasanya letak 3 minutes. Okay, bagus, dia akan auto sleep. Dan auto sleep ni maksud dia tak off tapi dia sleep. Maksud dia kita tengah ambil gambar, dia tak off tapi screen dia akan tutup supaya dia jimat sikit bateri lah. Yang ini auto power off ni biasanya kalau tak ada aktiviti dalam masa 3 minit dia akan off. Ni bagus sebab kalau kita terlupa dia akan automatic off. Language kita boleh pilih apa. Tak ada, so Melayu tak ada sini. Melayu tak ada, dia tak kenal Melayu pun. Okey, lepas tu apa lagi? Ni gyro ni kita kena calibrate lah. Ni tak ada apa, kita letak je, nanti dia akan auto calibrate. Lagi customize button, kalau kita nak ubah ni customize button. Okay, switch to blend antara 360 atau take photo and record video pun boleh, tapi tak perlu sebab ini dah record video. Yang ini just untuk change sajalah. Okay, jadi itu dari segi setting dia, tak ada apa. Dan itu sajalah untuk 360 ni. Nanti ada masa nanti saya akan tunjukkan teknik-teknik untuk editing video dan sebagainya. Thank you, bye.